Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya harap semua pelajar sudah bersedia untuk meneruskan kelas sains bersama saya Cikgu Suhada. Baik, sebelum kita mulakan kelas pada hari ini, seperti biasa saya akan menunjukkan apakah uh, aktiviti yang telah saya rancang sepanjang kelas kita. Okey, isi kandungan latihan kita sudah sampai pada bilangan yang ke-10 ya. Subtopik kita 2.4 Teknologi Pengeluaran Makanan. Okey, kemudian kita akan lihat apakah aktiviti yang telah saya rancang. Okey, pada muka surat baharu macam biasa tuliskan tarikh hari ini. Tuliskanlah tajuk kita 2.4 teknologi pengeluaran makanan. Objektif akan saya paparkan pada slide seterusnya. Yang kedua adalah langkah yang diambil dalam teknologi pengeluaran makanan ada empat. Ha, nanti lengkapkan di sini. Yang ketiga ada jadual. Buat jadual cantik-cantik kemas-kemas seperti ini. Ini adalah cara meningkatkan kualiti dan kuantiti pengeluaran makanan negara. Di dalam kutek sudah diberi pembahagian untuk topik ini tapi saya telah rangkumkan dalam bentuk jadual supaya mudah untuk kita buat rujukan pada masa akan datang. Ya. Eh. Okey, setiap cara-cara ini nanti carilah maksud yang, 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 maksud yang sesuai dan juga kita ada satu catatan di sini. Ini adalah maklumat unik untuk setiap cara-cara ini. Kita tengok cara yang pertama. Ya. Eh penggunaan bakar bermutu macam saya sebut tadi semua cara ni nanti tuliskan dia punya maksud dia saya nak tekankan kepada catatan di sini untuk penggunaan bakar bermutu awak kena nyatakan tiga contoh makanan dan lima ciri bakar bermutu ya okey penggunaan teknologi moden nanti nanti nyatakan tiga contoh teknologi moden okey yang ketiga pendidikan dan bimbingan untuk petani berilah tiga contoh agensi atau institusi yang terlibat ya yang keempat penyelidikan dan pembangunan berikanlah juga tiga contoh agensi atau institusi yang terlibat yang kelima penggunaan tanah dan kawasan perairan secara optimum berikan satu contoh agensi dan yang keenam pengurusan tanah yang cekap berilah tiga kepentingan di sini okey yang pertama uh, sorry yang keempat aktiviti yang keempat apakah kesan penggunaan racun perosak ada dinyatakan um, tiga kesan pun racun perosak uh, jadi Lengkapkan maklumat di sini. Okey, aktiviti yang kelima adalah uh, berkaitan dengan kawalan biologi. Saya nak semua uh, menyalin semula jadual 2.6. Di sini maklumat berkaitan dengan kelebihan dan kelemahan kawalan biologi. Yeah. Okey, nombor enam kerja rumah. Uh, soalan yang pertama, mengapakah kawalan biologi yang menggunakan burung hantu jelapang untuk memburu tikus di bandar gagal? Okey, berikan alasan anda. Di sini dua markah eh. Yeah. Dan yang kedua Abdullah sedang mengusahakan penanaman jagung secara besar-besaran. Setiap bulan Abdullah menyembur racun perosak menggunakan teknologi drone. Adakah anda bersetuju dengan tindakan Abdullah? Wajarkan jawapan anda. Tiga markah. So uh, jadi untuk kerja rumah kali ini saya beri markah supaya kita nampak kita punya supaya kita boleh nilai. Adakah kita betul-betul memahami topik yang dibincangkan sekiranya ada masalah yang perlu dibetulkan kita akan betulkan maklumat tersebut secara uh, jawapan tersebut bersama-sama ya. Eh? Okey baik, uh, saya harap semua pelajar sudah bersedia. Jadi sebelum kita bincangkan apakah tema, apakah objektif, saya ada satu video yang saya nak paparkan kepada anda semua. Serwa is a farmer in Africa Every day, she works long hours tending a small plot of land. She hopes to grow enough crops to keep her children from going hungry and sell what's left for a fair price. But it's a fragile lifeline. Crop disease, unstable markets, or a few weeks without rain could destroy everything she has. She is not alone. Nearly one billion people go to bed hungry every day. Millions of farmers throughout the world. Most of whom are women, are struggling to survive and feed their families because they lack the access to quality seeds, markets, or innovative tools that can maximize their harvests. But these problems can be solved. Interventions like better irrigation systems, improved fertilizers, and disease and drought resistant seeds can produce larger harvests. Alliances between governments and the private sector can foster real growth creating new bustling marketplaces and fueling supply and demand so farmers can sell their products and education programs on vitamin-rich crops can help farmers provide more nutritious food for their families by providing women like Surwa with the right tools, access, training and technology there could be a 30% increase in global food production that's 150 million more people who would have enough to eat each year Tackling hunger anywhere is the responsibility of people everywhere. By empowering countries to grow their way out of poverty, we can break the cycle of hunger and build a more stable world for future generations. Okay, video tu saya ambil daripada YouTube. Ya, kita lihat satu animasi berkaitan dengan satu keluarga yang berada di Afrika. Kita tahu di kawasan Afrika kebanyakannya. Selalunya kita dengar ada masalah kebuluran ya disebabkan mungkin um, disebabkan oleh kemarau yang berpanjangan ya dan mereka juga tidak mempunyai akses pertanian yang berkualiti. Jadi kita lihat masalah di Afrika tu tadi menyebabkan uh, ramai rakyat dia jadi kebuluran ya bila tak cukup sumber pertanian. Tapi bila kita tengok kepada negara kita uh, memang negara kita banyak sumber pertanian selain daripada mengelakkan rakyat kita kebuluran dan saya fikir rakyat Malaysia tiada yang kebuluran lah tapi sumber-sumber uh, pertanian ni selain daripada boleh meningkatkan kita punya uh, pilihan makanan, kita juga boleh meningkatkan ekonomi negara. Eh? Kita boleh ekspor sumber-sumber pertanian ini dan secara tak langsung macam saya sebut tadi akan meningkatkan uh, ekonomi negara. Uh, jadi itulah yang kita akan belajar sepanjang hari ini. Kita akan lihat berkaitan dengan uh, uh, teknologi dalam pengeluaran makanan ya. Yeah? Okey. Kita masih lagi berkisar kepada tema penyenggaraan dan kesinambungan hidup di mana standard pembelajaran 2.0 nutrisi dan teknologi makanan, standard kandungan 2.4 teknologi pengeluaran makanan ya. Standard pembelajaran kandungan asas 2.4.1 berkomunikasi mengenai cara meningkatkan sumber kualiti makanan dan kuantiti pengeluaran makanan. 2.4.2 menilai penggunaan racun serangga dan kawalan biologi dalam meningkatkan kualiti dan kuantiti pengeluaran makanan. Dan daripada standard pembelajaran kandungan asas, saya telah merangka objektif ya di akhir pembelajaran. Saya harap semua murid dapat menerangkan kaedah kaedah cara meningkatkan kualiti dan kuantiti pengeluaran makanan negara berserta contoh dengan tepat. Menyenaraikan kesan guna racun perosak dengan tepat dan membanding beza kelebihan dan kelemahan kaedah biologi dengan terperinci. So ini adalah objektif pembelajaran kita. Okey kita lihat apakah yang kita akan belajar sepanjang kelas kita pada hari ini. Okey macam case orang Afrika tadi, mereka uh, telah pun menyatakan apakah masalah-masalahnya dan mereka telah pun nyatakan dalam animasi tadi apakah cara untuk mengatasi masalah tersebut ya. Antaranya dia buat irigasi, dia bagi um, apa ni uh, biji benih yang berkualiti ya. jadi itu adalah semuanya adalah berkaitan dengan teknologi untuk pengeluaran makanan Okey, jadi awak boleh lengkapkanlah dalam maklumat yang uh, maklumat dalam latihan yang pertama ada empat maklumat langkah yang diambil dalam teknologi pengeluaran makanan di mana antara langkah dia adalah meningkatkan kualiti makanan ya yang kedua meningkatkan kuantiti pengeluaran makanan Okey yang ketiga menghasilkan dan menggunakan baker yang bermutu dan yang keempat menggunakan pelbagai jenis teknologi moden. Ah ini adalah antara langkah yang diambillah untuk meningkatkan pengeluaran makanan. Okey kalau kita tengok Malaysia banyak menghasilkan sumber makanan tapi dalam masa yang sama kita juga banyak mengimport makanan-makanan dari luar. Jadi kalau kita boleh tingkatkan kualiti dalam teknologi makanan kita insya-Allah kita boleh mengurangkan makanan-makanan yang diimport ya, dan kita boleh menghasilkan banyak makanan-makanan tempatan dan ini boleh mengurangkan kos sara hidup rakyat Malaysia. Okay, jadi kita lihat dekat sini ada enam cara meningkatkan kualiti dan kuantiti pengeluaran makanan negara ya, dekat sini tapi saya telah, saya telah rangkumkan dalam bentuk jadual yang macam saya tunjukkan pada awal kelas tadi. Okay, kita tengok langkah yang pertama adalah penggunaan bakar bermutu. Okey, apa yang perlu kita tahu dekat sini di mana penggunaan bakar yang bermutu di Malaysia dapat mempelbagaikan sumber makanan, meningkatkan kualiti makanan dan kuantiti pengeluaran makanan negara. Ha, dah tentulah contoh dekat sini dia bagi macam uh, kelapa sawit tinera, ha, ini boleh menghasilkan banyak lagi minyak sawit. Ya, yeah, Jadi boleh menghasilkan lebih banyak minyak sawit, lebih banyaklah kita boleh ekspor minyak sawit tersebut. Di samping boleh membekalkan lebih banyak minyak sawit dalam kegunaan negara kita. Okey yang kedua adalah belimbing mas. Ha Mstar. Apa sifat-sifat dekat sini? Warna kuning keemasan manis rangup. Ya. Seterusnya ada betik eksotika. Kita tengok kat sini isi dia tebal tapi kawasan untuk uh, betik ni dia punya kawasan biji benih dia adalah kecil ya. Dan dia juga mempunyai isi yang manis. Ha okey. Kemudian ha dekat sini lembu Mafriwal kita nampak dia adalah lembu tenusu lah dan dia boleh sesuai uh, hidup di kawasan beriklim tropika. Dan uh, dekat sini dia beri ayam akaputra. Ayam ini juga ayam kacuk. Dia boleh besar dengan cepat dan dagingnya mempunyai tekstur yang mempunyai ayam kampung. Ayam kampung tekstur dia lebih pejal ya, berbanding ayam daging biasa. Jadi uh, kalau ayam kampung mungkin mengambil masa yang lebih panjang baru boleh disembelih. Ha, tapi kalau menggunakan bakar ayam putra, maka dia lebih cepat untuk uh, dia disembeli. Okay. Jadi ini adalah ciri-ciri bakar yang bermutu. Ada lima ya. Yang pertama cepat tumbuh dengan matang, cepat tumbuh dan cepat matang, hasil pun banyak, daging, susu dan buah yang lebih bermutu, ya. penjagaan mudah dan kos penjagaan yang rendah dan juga uh, a bermutu ni mempunyai rintangan yang tinggi terhadap penyakit, serangan perosak dan cuaca melampau. Uh, jadi kalau kita pergi kedai uh, nursery, kedai uh, tumbuh-tumbuhan uh, kedai yang menjual tumbuh-tumbuhan ni, eh, kalau dia kata dekat situ adalah bakar hybrid, uh, itu menunjukkan bakar tersebut telah pun uh, di Digunakan kaedah uh, sama ada dekat sini teknik pengklonan ataupun teknik kacukan, ya. teknik kejuruteraan genetik ataupun teknologi mutagenesis. Uh, itulah antara teknik-teknik yang digunakan untuk menghasilkan baka yang bermutu tinggi. Dan biasanya memang ciri-ciri uh, tumbuhan yang ada yang mempunyai baka yang bermutu tinggi ni dia mengambil masa yang pendek lah untuk dia eh untuk dia berbuah eh itu kalau tumbuh-tumbuhan eh. kalau haiwan dia mengambil masa yang singkat untuk dia matang okey okey uh, teknologi yang kedua cara yang kedua adalah penggunaan teknologi moden di mana diaplikasikan untuk meningkatkan kualiti dan kuantiti pengeluaran makanan dan tentulah uh, penggunaan dekat sini adalah um, okey teknologi moden yang pertama macam nilah mesin pengisar ni maksudnya pakai mesin ya yeah untuk memproses makanan ah ha, yang ni adalah pengklonan ha, ni mesin pengisar dan mesin pengisi cecair ah ha, inilah ni yang biasa kita nampak dekat kilang memang tak pernah pergi kilang tapi kalau kita tengok dokumentari ataupun apa-apa rencana berkaitan dengan industri yang ha, mereka akan tunjuklah mesin-mesin begini ini ha, adalah pengklonan ya eh. dapat mengekalkan ciri baik pada baker tanaman dan haiwan ternakan ha, kalau kita suka ataupun kita ada satu baker yang sangat baik kita nak tunggu dia berbuah dan mempunyai biji benih mengambil masa yang agak panjang maka ada teknik pengklonan ya di mana boleh ambil tisu daripada pokok tersebut dan kita banyakkan tisu tersebut dan ciri-ciri itu samalah dengan ciri-ciri induk aa, pokok tersebut ya ha jadi kita namakan dia sebagai pengklonan okey antara yang lain kita ada penggunaan jentera ha, ini biasa kita nampak kan dekat sabak Bernam memang banyak mesin jentera padi seperti ini ya Traktor, jentolak, jentuai, ini semua mempercepatkan proses untuk kita um, memproses makanan, untuk mengeluarkan makanan. Berbanding dengan teknologi, uh, berbanding dengan uh, tenaga manusia. Mungkin mengambil masa yang agak panjang. Eh? Kalau kita tengok kat sini yang senang je dia nak tanam pokok, uh, ini untuk dia tuai padi. Eh? Okey, seterusnya kita lihat dekat sini bioteknologi seperti pembinaan, pemindahan, pemindahan embrio, pengklonan dan kejuruteraan genetik digunakan untuk meningkatkan kualiti dan kuantiti makanan. Aa, sama juga dengan kaedah pengklonan tapi dekat sini dia menggunakan embrio. maksudnya ada ada cantuman lah daripada satu embrio yang mungkin uh, dia nak isi manis, satu lagi uh, yang besar dan dia cantumkan. Ataupun kalau macam haiwan pun Mungkin satu dia nak saiz yang besar, satu lagi dia nak daging yang pejal. Maka dia cantumkan dalam bentuk embryo dan embryo tu akan membesar menjadi organisma baharu yang mempunyai baka yang baharu dan berkualiti. Ya. Ini adalah penggunaan drone. Okey, dalam proses semburan pestisid. Pestisid ni maksudnya racun serangga. Ya. Ya, jadi, dia dapat menjimatkan masa dan mengurangkan kos tenaga kerja. Mungkin sebelum ni sembuh pakai racun, serangga yang uh, letak dekat belakang kan. Orang pun pergi sembuh jadi ambil masa yang panjang. Jadi, sekarang pakai teknologi drone lebih cepat. Eh? Okey, cara yang ketiga adalah pendidikan dan bimbingan untuk petani. Ha, ada beberapa institusi ataupun agensi yang memberi pendidikan dan bimbingan. Eh? Contohnya macam Mardi, FAMA. eh itu adalah antara agensi-agensi yang terlibat dalam pendidikan dan bimbingan untuk petani. Jadi bila petani tu tahu apakah bila uh, nak uh, cara, apa ni cara untuk uh, menuai yang tepat, uh, bila cara uh, sorry, cara untuk uh, membenih, uh, menanam benih yang tepat, apakah baju yang sesuai untuk tumbuhan mereka. Uh, jadi uh, pengeluaran makanan boleh dioptimumkan, ya. Eh? ini dibagi contoh dekat sini adalah kelapa sawit jadi kita mungkin petani di sini diberi maklumat bagaimana untuk apa ni menghasilkan kelapa sawit yang lebih besar yang lebih berkualiti baja apa yang sesuai racun serangga macam mana yang perlu digunakan supaya penanaman mereka lebih berkualiti Okey, ini ada maklumat Malaysia Ku. Jadi awak boleh uh, cuba klik sahaja dekat maklumat-maklumat ini. Kalau gunakan buku teks digital dia dah keluar tangan macam ni, ya. Okay, Okey, boleh tengoklah apakah maklumat-maklumat yang telah disediakan. Okey, begitu juga dekat sini. Ada uh, QR code dekat sini. Kita boleh lihat bagaimanakah Advanced Biology and Breeding Center, ABBC membantu para petani dalam Bidang pertanian terutamanya pertanian makanan seperti kelapa sawit. Ha, so boleh uh, klik saja dekat sini atau scan QR code dan mediumnya adalah bahasa Inggeris eh. Okay kat sini saya tak tunjukkan eh. Ya. Kita terus kepada cara seterusnya iaitu penyelidikan dan pembangunan. Ataupun dalam bahasa Inggeris saya pakai uh, gunakan istilah R&D Research and Develop. Okay. Di sini, apakah maklumat dia untuk meningkatkan kualiti makanan dan kuantiti pengeluaran makanan dijalankan secara berterusan di seluruh dunia untuk mengatasi masalah kekurangan, uh, mengatasi masalah kekurangan makanan global. Okey. Jadi uh, contoh, apakah contoh yang ada? Biasalah Mardi, eh. Mardi sebenarnya banyak sangat membantu petani-petani. Dan pengeluar-pengeluar makanan untuk menghasilkan makanan yang lebih berkualiti. Okey, seterusnya kita lihat di sekat sini penggunaan tanah dan kawasan perairan secara optimum. Maksudnya kalaulah ada tanah-tanah terbiar, eh, jadi boleh gunakan tanah itu untuk uh, aktiviti pertanian atau peternakan, uh, menyuburkan kawasan tandus. Okay, mengusahakan kolam perlombongan yang terbiar supaya menjadi kawasan yang sesuai bagi aktiviti akuakultur air tawar. Maksudnya bela ikan-ikan uh, di kawasan perlombongan. Ya. Yeah. Mengusahakan kawasan tanah paya yang mudah dibanjiri air laut supaya menjadi kawasan yang sesuai bagi aktiviti akuakultur marin. Ha, uh, ini untuk ha, uh, um, apa ni ikan-ikan yang boleh hidup di kawasan air masin. Kita okay, membina empangan dan tali air untuk tanah pertanian atau penternakan yang kekurangan bekalan air. Okey, sebagai contoh dekat Malaysia, penggunaan tanah yang optimum adalah felda. Eh. Dulu kawasan felda dulu semuanya adalah hutan belantara, tapi telah pun uh, diubah suai menjadi kawasan pertanian, uh, terutamanya kelapa sawit. Uh, dalam pada yang sama kita tengok di Sabak Bernam sendiri, okey di kawasan-kawasan padi penanaman padi dah ada tali-tali um, air yang telah pun uh, saliran-saliran yang dinamakan sebagai tali air telah pun disediakan supaya boleh membekalkan air yang berterusan kepada uh, penanaman padi tersebut yeah. Okey kat sini ya, uh, felda lah. Kita nampak dekat sini Dipertanggungjawabkan untuk memulihkan tanah terbiar supaya menjadi tanah yang subur dan sesuai untuk pertaniannya. Yeah. Dan seterusnya adalah pengurusan tanah yang cekap. Ini adalah gambar-gambar yang menunjukkan pertanian, pertanian pengurusan tanah yang cekap. Di mana di sini boleh mengekalkan kesuburan tanah, meningkatkan kualiti hasil tanaman dan meningkatkan kuantiti hasil tanaman. Ini adalah tanaman giliran, penggiliran tanaman. Pada kelas yang lepas kita dah bincangkan penggiliran tanaman, kita sesuai gilirkan dengan tanaman akar kekacang eh sebab akar kekacang ini dia ada bakteria pengikat nitrogen yang boleh mengikat nitrogen menjadi ion nitrat dalam tanah jadi tanah tersebut boleh uh, kekalkan kesuburan dia ha, ini adalah tanaman campur ada dekat sini saya fikir ni jagung ada ha, selangkan mungkin kat sini keledek ni jagung semula jadi dekat sini petani ni telah pun mendapat dua hasil pertanianlah jagung dan juga mungkin di sini saya rasa keledek eh. Ha, ini adalah penanaman berbentuk teres Sekiranya penanaman dilakukan di kawasan yang berbukit. Ha, ini untuk mengelakkan uh, uh, tanah runtuh ataupun hakisan tanah. Okey, cantik tempat ni. Okey, baik. So, kita akan lihat apakah kesan penggunaan racun perosak. Uh, racun serangga. Eh? Penggunaan racun serangga. Kita tahu uh, sepanjang... Uh, selain daripada penggunaan bakar bermutu, kita dah guna teknologi moden. tapi sebenarnya ada juga serangga-serangga yang akan makan uh, hasil pertanian kita. Uh, contohnya dekat sini belalang, tikus, ya, siput. Ya. Jadi biasanya petani dia akan gunakan racun serangga untuk mengelakkan serangga rosak ini terus bermaharaja lela dekat ladang dia kan. Uh, jadi... Uh, racun perosak seperti racun serangga uh, mudah digunakan untuk mengawal populasi perosak tanaman. Okey, namun begitu pengguna racun uh, racun perosak seperti racun serangga mempunyai kesan sampingan seperti apa dia? mencemarkan alam sekitar. Okey, menyebabkan perosak tanaman menjadi lebih berdaya tahan, membunuh cacing tanah dan mikroorganisma berfaedah dalam tanah serta mencemarkan tanah dan hasil pertanian. Nah, ini adalah kesan-kesan penggunaan racun perosak. Eh, jadi tidak sesuai racun perosak ini digunakan secara besar-besaran, sebab dia boleh yang paling utama nilai membunuh cacing tanah dan mikroorganisma berfaedah dalam tanah, dan boleh mencemarkan sebenarnya tanah dan hasil pertanian. Okey, jadi apa yang boleh kita buat secara alternatifnya? Okey, kita bolehlah uh, menggunakan kaedah biologi. Ha, ini kaedah biologi ataupun kita panggil dia sebagai kawalan biologi. Kawalan biologi merupakan meng, uh, kaedah yang mengaplikasikan interaksi antara organisma seperti mangsa pemangsa dan parasitism yang digunakan untuk mengawal perosak tanaman di sesuatu habitat. Okey, contoh dia bagi dekat sini, dia kata Contoh kawalan biologi seperti gambar foto 2.18 dan 2.19. Okey, 2.18 ada penyengat kat sini. Ha, tengok ya. Ha, ni. Penyengat bertelur di dalam telur rama-rama lalu memusnahkannya. Okey, jadi dia telah pun membela burung hantu jelapang. Memburu tikus untuk uh, Selain daripada itu dia boleh uh, apa ni membelah burung hantu jelapang memburu tikus untuk dijadikan sebagai makanan. Ha uh, ini juga interaksi mangsa pemangsa. Uh, maksudnya dekat gambar foto 2.1 ni uh, dia bela lah. Uh, penyengat nanti penyengat tu dia akan bertelur dalam uh, bertelur dalam telur rama-rama. Uh, jadi jenis interaksi dia adalah parasitism. Okey menyebabkan telur rama-rama ni akan mati uh, dan akan musnah. Jadi tak lah ulat beluncat, ulat, apa ulat yang sebelum rama-rama tu, larva rama-rama tu uh, hidup dekat kawasan tersebut, maka uh, tumbuh-tumbuhan akan selamat eh, tidak dimakan oleh larva rama-rama. Okey, berbeza dengan burung hantu dekat sini dia uh, kerja dia adalah untuk memburu tikus ya. Eh. Ha uh, jadi kalau dekat sini jenis interaksi dia adalah mangsa pemangsa. Okey, ini adalah jadual yang saya sebutkan tadi. Okey, bolehlah kita lengkapkan kelebihan kawalan biologi dan juga kelemahan kawalan biologi. Kita lihat dulu kelebihan, lebih mesra alam, tidak memudaratkan kesihatan organisma, lain kecuali perosak tumbuhan, tidak menyebabkan perosak tumbuhan berdaya tahan dan lebih murah. Tapi kelemahan dekat sini mengambil masa yang lebih panjang untuk mengawal populasi perosak tanaman. Ya sukar meramalkan hasil kawalan biologi dan melibatkan organisma hidup eh? memerlukan perancangan dan pengurusan yang lebih teliti dan berkesan dan menggunakan kesimbang ekosistem jika populasi spesies pemangsa atau parasit menjadi tidak terkawal lah. Jadi uh, kita tahulah kawalan biologi ni memanglah mangsa-pemangsa ataupun parasitism tapi dia mengambil masa yang lama lah untuk menghasilkan populasi uh, pemangsa ni uh, dan Uh, dan mungkin juga bila sampai satu masa boleh mengganggu kesimbang ekosistem ya eh, jika spesies pemangsa ni tidak dikawal tidak terkawal ya eh, pemangsa atau parasit menjadi tidak terkawal. Okey ini adalah contoh uh, kawalan biologi tanpa perancangan yang baik. Ha, ini tanpa perancangan yang baik. Digunakan cerpelai ya eh, untuk mengawal populasi tikus dekat tanaman tebu di kepulauan Hawaii tapi gagal sebab cerpelai aktif waktu siang tapi tikus aktif waktu malam. Ha jadi tak kena pula ha, waktu dia untuk dia berinteraksi tu. Ha, berbeza kalau uh, di bela uh, burung hantu, eh, burung hantu memang uh, hidup pada waktu malam, kan? Okey, ha, ini adalah soalan untuk kerja rumah awak. Eh, mengapakah kawalan biologi yang menggunakan burung hantu jelapang untuk memburu tikus dalam bandar turut gagal? Berikan sebab. Okey, baik. Uh, ini adalah maklumat-maklumat yang saya ingin kongsikan sepanjang kelas kita pada hari ini. So, jadi, kita lihat balik apakah um, selain objektif di sini. Kita lihat balik rumusannya. Okey, jadi saya harap setiap pelajar telah pun tahu enam kaedah cara meningkatkan kualiti dan kuantiti pengeluaran makanan negara. Dan kita ada tiga, uh, sebenarnya uh, empat kesan ya, penggunaan racun perosak. Ya, nanti nyatakan dalam uh, uh, kerja rumah. Empat kesan penggunaan racun perosak. Dan yang ketiga, rumusan ketiga, terdapat empat kelebihan dan empat kelemahan kaedah biologi. Okey, baik. Dan ini kerja rumah, ulang balik. Uh, mengapakah kawalan biologi menggunakan burung hantu jelapang untuk memburu tikus di bandar gagal? Berikan alasan anda dua markah dan Abdullah sedang mengusahakan penanaman jagung secara besar-besaran. Setiap bulan, Abdullah menyembur racun perosak menggunakan teknologi drone. Adakah anda bersetuju dengan tindakan Abdullah? Wajarkan jawapan anda. Ini tiga markah. Okey, jadi uh, saya harap awak dapat maklumat yang baru berkaitan dengan teknologi uh, teknologi pengeluaran makanan. Ya, bagaimana kita boleh meningkatkan kualiti makanan. Di samping kita boleh meningkatkan kuantiti makanan selari dengan uh, pertambahan uh, penduduk di Malaysia dan seterusnya pertambahan penduduk di dunia. Okey, saya fikir uh, itu saja maklumat yang ingin saya kongsikan bersama anda semua. Okey, uh, saya rasa itu saja. Terima kasih. Kita jumpa lagi pada kelas akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.